Hey, what's up guys? Sehari ni kita nak buat tahu bergedil. Yang ni paling ramai orang minta lah. Jom kita start. Okay, first kita goreng 5 hingga 6 biji ubi kentang. Goreng sampai garing. Okay, untuk daging ni, aku dah pergi supermarket. Semua daging tak ada. Yang ada daging kerbau. Ya, kerbau pun kerbau lah. Lepas tu kita tumis 1 biji bawang besar. And then goreng daging tadi sampai garing. Lepas tu kita lenyekkan ubi kentang tadi. Gaul dengan daging tu. Lepas tu masukkanlah daun sup. Lada sulah ataupun white pepper. And then garam secukupnya. Okay, inti pun dah siap lah. And then kita ambil tahu kering yang cute ni, potong diagonal potong macam ni. Bawa korek keluar dia punya isi tu. Lepas tu masukkan inti tu tadi sampai dia padat. Sabar. Okay, and then kita boleh salut dengan telur yang dah dipukul. Lepas tu goreng lah. Goreng and then dah siap. Yang ni aku tunjuk yang tahu je lah. Sambal kicap aku tak sempat nak tunjuk. Video aku seminit je. 5, 4, 3, 2. Habis dah. Bye-bye.